Adi. Nampak ke tadi? Tak nampak. Hello, kita dah check out tapi kita orang tinggal luggage dekat hotel. Ada saiz. Adik beli kasut Everlast. Ngeng-ngeng. Hingga pun kasi angkut sekali. Okay, kita tengah lunch dekat hotel juga. Fish and chips. Kita nak pergi ke Elizabeth Key. Kita nak naik, kita jaga kaki. Diorang pun ada transport, ferry tau. Macam naik bus je kat sini. Kita jalan ke situ? Coca-Cola ke mango cream? Mango cream lah. Ini raspberry, vanilla. Campur. Campur. Campur je. Tapi kena sikit-sikit. Mango dengan raspberry kot. Mango raspberry dulu eh. Kenapa? Saya ingat. Dia ada perisa cola, mango, raspberry, vanilla. London card. Jom. Macam Harry Potter nak beli wand dia. Ni, kau dapat garu-garu. Confirm sedap. Ambil kau. Ada. Kita nak solat dulu. Kita dah jamak apa? Kita dah buat make up pakai lipstick je. Ucat terus. So, sekarang kita nak pergi ke hotel, ambil balik luggage. Dan kita dah boleh pergi ke airport. Kita nak repeat makan ice cream Ben & Jerry's. Aku nak 5. Apa lah. Adi. Nampak ke tadi? Tak nampak. Dah ready nak pergi ke airport. Sampai airport station. Okay, flight delay. Sepatutnya 12 suku. Dia jadi pukul berapa? 12.45. Apa ni? Delay-delay ni. Ngantuk dah. Sambil nak tunggu flight, kita duduk luar dulu. Tanya sejuk apa ya? 12 darjah kan? Ya, tak tahu. 12 boleh tahan.
final destination. Kita lepas immigration and check luggage semua. Alhamdulillah semua okey. Sekarang kita nak pergi ke gate 53. Okey, itu sahaja daripada kita orang untuk trip kali ini. Kita jumpa on my next video, insyaAllah. Bye, assalamualaikum. Bye.